Tolong berikan surat Tok dengan Husli sekiranya kita berjumpa dengannya lagi. Kena. Ani akan ke Mekah. Si tahu gig bila kami orang akan balik. Bolehkah? Mekah. Oh. Tolong beri dengan Husli ya. Masalahnya kami si tahu bila kami dapat jumpa dengannya. Tolong usahakan. Kami akan cuba. Tapi kali tok kami si janji. Karena Rosli si dibenarkan pelawat. Baiklah murid-murid. Semua saring soalan atas papan hitam ya. Dan bila semua sudah siap. Cikgu, dulu cikgu Rosli suka main teka. Apa? Main teka? Kenapa cikgu Rosli bunuh gabana British tu? Bapak saya kata, dia buat macam tu berdosa. Walaupun Dakan Josh tu orang kafir. Ayah saya kata, dia pejuang Sarawak. Dalam Islam, mana boleh bunuh orang? Bapak saya boleh ajak bunuh orang. Kau orang boleh, orang Islam, mana boleh? Sudah. Cikgu, cikgu Rosli ni bila nak balik? Cikgu tak tahu. Cikgu, betul ke cikgu Rosli akan kena gantung mati? Mana ada? Sudah. Jangan cakap bukan-bukan lagi ya. Kalau cikgu Rosli kena gantung mati, siapa mau ganti cikgu Rosli? Saya suka sama cikgu Rosli. Cukup. Jangan cakap bukan-bukan lagi. Cikgu tak mau dengar. Semua saling salah atas papa hitam ni cepat. Bila kita nak pergi jumpa Osli, bang? Sidak Okun 13 semua dah kena tangkap. Sampai bila kita nak macam tu, bang? Benar, saat ini kami dengan Rosli. Ini dok ya, sama juga. Anak kita ya, melu kita. Ini memerlukan kita semua. Ini wajah kita. Kami percaya anak kami ajai. Kita didiknya jadi biar bagus, jadi biar baik. Si mungkinnya jadi biar jahit. Mohon kita pun si mau nak nyengoknya. Tahulah. Tapi sekurang-kurangnya kita ngijin kami nyuh nanggarnya, nyuh ngagaknya.
Tajuddin, kenapa kita duduk jauh dari kawan-kawan kita? Kami siap ada apa-apa. Dahlah Tajuddin, Seman, lupa nak keruh, ambil nak jernih. Dahlah Rosli masuk jail. Lepas dia, kita ada lagi berkelahi. Tajuddin. Tajuddin. Kami minta maaf. Seman. Jom kita main bol. Jom. Ah, malu-malu indah. Jom. Main bol. Datang tak? Good morning, Rosli. We've confirmed the date for your trial, Rosli. What are the charges? You're to be tried for murder and conspiracy to murder. Hold on. This is not my birth certificate. I'm not 19. This is the document your mother gave me. I wasn't born in 1930. I was born in 1932. Rosli, it says here you were born in 1930. Am I standing trial as an adult, not a juvenile? You are to be tried as an adult. Tajuddin, boleh kita duduk di situ? Kami mau kelakar dengan kita aja. Boleh? Tajuddin, Rosli, saya pernah suka dengan kami. No, Wian. Kita tak perlu madah apa-apa. Kami tahu mana? Kita... Tok perkara benar. Kami akui, kami suka dengan Rosli. Tapi Rosli hanya suka dengan Ani. Kami dari kecil lagi selalu dapat tempat di belakang Rosli. Dalam kelas, Nya selalu dapat tempat pertama. Lompat lari Nya juga. Apa-apa nak dipolah Rosli, semuanya akan cemerlang. Sikalah dalam soal hati kami jadi tempat kedua juga. Kami ingin jadi satu-satunya lelaki nak ada di hati kita. Bukan selama-lamanya di tempat kedua, di belakang Rosli. Beri kami peluang kedua. Mungkin kita tak dapat. Kami faham. Tapi mungkin boleh. Kami akan berusaha menjadi perempuan nak kita idamkan. Kami pun suka makan kentang macam kita juga. Norian, kami si minta banyak. Kami